mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sesuatu yang tidak sukar kalau kita fikirkan mengikut akal kita. Bahkan mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ibadah yang amat besar pahalanya, bahkan antara ibadah yang sangat mulia tempatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Namun hakikat pada hari ini, segelintir kita lupa untuk kenal dan meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak kita tidak didedahkan dengan kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mereka mungkin terdedah dengan perkara yang melalaikan. Mereka lebih kenal orang lain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan jauh daripada manusia yang paling agung sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita teladani, contohi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenali Nabi sallallahu alaihi wasallam agar kita mendapat rahmat serta keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala.